Okey, Karadia. Yes. Rasanya awak jadi apa pula ni? Macam cameraman National Geographic je. Saya jadi ranger dekat tempat binatang-binatang, okey? Ranger dekat tempat binatang-binatang. Yang sebelah tu jadi apa? Jaga zoo. Aku rasa tadi construction. Ni Dato' agak? Aku rasa ni macam tukar kebun. Tukar kebun. Okey, Dato'. Kalau Dato' rasa Dato' tukar kebun, Faradia rasanya dia jadi apa tadi? Ranger. Ranger. Okey, tapi kali ni dalam sketsa regu ni, kita nak bagi emosi dalam lakonan. Emosi dalam lakonan, Faradia, dalam lakonan sketsa regu ni, awak kena bawa watak pemarah. Bukan bagi salam pun marah juga. Sila ambil tempat di hadapan pintu saya. Saya tunjuk. Please, pandang ke saya. Sebab pentasnya bukan pintu itu. Pada anda semua kat rumah, sketsa regu Faradia dan juga Dato' bersama dengan tajuknya Bukan Kau Yang Punya. All Star Buka Panggung. Sini, ini kampung nak
Kau jangan Tuhan. Okey? Betul. Tadi kau macam dalam Instagram. Instagram tak ada kampung yang kau punya. Eh. Mulut kena hormat sikit orang tua. Tak betul. Ha, sama-sama hormat masing-masing lah kalau macam ni. Ya, bestie lah. Ha, cakap tu biar slow sikit orang tua. Faham? Macam mana nak boleh sekejap? Joget tu. Ya, betul. Itu favorite dia. Joget lah. Joget. Pikul benda ni macam mana joget yang kau boleh tunjukkan pada kita orang kampung. Tolong angkat untuk kau tu. Tunjuklah dulu. Macam mana kita ikut lah lepas tu. Angkat. Angkat. Tinggi sikit. Pikul. Kaki tinggi dah. Letak dia mesti ikut law kampung ini. Pam! Macam mana letaknya? Tangan. Silakan. Saya memang suka joget atas-atas ni. No. Wui. Wui. Wui.